azkurkum apabila kamu ingat kepada aku nescaya aku akan ingat kepada kamu kebanyakan kita sendirilah bila terdesak bawa cari Allah bila susah hati ada musibah ada malapetaka ada ujian ada kesulitan nak periksa aa, ha, apa dia lagi ha? dia nak memohon sesuatu pekerjaan naik pangkat dan sebagainya masa tu baru cari Allah Masa tu nak semayang sunat ajak, Masa tu nak suruh orang berdoa. Kita dah terdesak, terkepik baru cari Allah Ta'ala. Itu sikap kebanyakan manusia. Tapi atas rahmat dan juga kasih sayang Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak lupa. Cari Allah Ta'ala ketika terdesak. Kan Quran pun sebut banyak. Contoh-contoh, manusia ni bila dia tengah lautan, ombak kuat, dia tak boleh nak lari ke mana, masa tu doa kepada Allah Ta'ala. Dia Allah Taala buat satu perbandingan orang kafir ni bila sampai di daratan dia dah selamat syirik balik kepada Allah. Lawan balik Allah Taala. Kita jangan jadi macam tu. Kita duduk belajar bab zikir ni sentiasa. Tidak terikat dengan sesuatu waktu, sesuatu masa seperti lepas sembahyang ke, tak. Sentiasa ingat kepada Allah Taala. Barulah bila terdesak kita doa kepada Allah, kita pulun lagi doa, tingkatkan lagi doa dan munajat kita kepada Allah. Senang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak memakbulkan. Oh hamba-hamba aku ni bukan terdesak baru cari aku. Tak terdesak pun dia cari, dia merayu, berdoa, bermohon kepadaku. Ha. Jadi maknanya sentiasalah ingat kepada Allah Taala. Surah Al-Baqarah ayat 152. Wa qala Ta'ala falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fil batnihi ila ila yaumi yubathun surah yang ke-30 tujuh ayat satu empat tiga dan sekiranya bahawasanya dia tidak tergolong sekiranya tidak bahawasanya dia tergolong daripada orang yang sentiasa bertasbih bertasbih tasbih sebahagian daripada zikir kepada Allah Taala nescaya dikekalkan di dalam perutnya sehingga hari kiamat ini cerita tentang apa nabi apa yang ditelan oleh ikan tu Nabi Yunus apa zikir tasbih Nabi Yunus Allahumma la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Allahumma la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Allahumma la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu zalimin Jadi Allah Ta'ala kata Kalau dia tidak termasuk di kalangan orang yang bertasbih kepada Allah Kalau dia tak termasuk daripada orang yang berzikir kepada Allah Allah Ta'ala akan kekalkan dia duduk di dalam perut ikan tu sampai kiamat Tetapi oleh kerana Nabi Yunus AS ni sentiasa zikir Sama ada ketika dia senang ketika dia tidak berada di dalam keadaan kesulitan dia zikir bila dia berada di dalam kesulitan kesusahan pun dia zikir kepada Allah Taala dia duduk dalam perut ikan tu sentiasa zikir sentiasa ingat kepada Allah bukan ketika terdesak sahaja jadi Allah Ta'ala kata kalau dia tidak termasuk daripada kalangan orang yang bertasbih berzikir Allah Ta'ala akan kekalkan dia duduk dalam perut tu tak keluar-keluar menunjukkan fadilat kelebihan zikir ini sangat dahsyat sangat hebat kalau dah sentiasa sentiasa zikir bila berada dalam kesulitan kita tambah lagi kuatkan zikir Allah Taala akan selamat kita macam apabila seseorang itu berada di dalam keadaan kesulitan yang Allah Taala sebut dalam Al-Quran istastaghisu rabbakum fastajabalakum jika kamu beristirahat kepada Allah, nescaya Allah Ta'ala akan makbulkan istirahat kamu. Istirahat ni apa dia? Minta doa kepada Allah Ta'ala ketika berada di dalam kesulitan. Itu dia panggil istirahat. Bukan minta kepada makhluk. Minta kepada Allah. Bila kamu terdesak, minta kepada Allah. Nescaya Allah Ta'ala akan perkenankan doa kamu. Oh tengok. Power zikir ni kan dia menyelamatkan seseorang berada di dalam kesulitan sebab itu hati kita kena bergantung penuh dengan Allah taala ha hati kita kena bergantung penuh dengan Allah taala dan juga ada di dalam hadis hadis yang sahih sekarang ni kita baca Azkar nawawi yang ditulis oleh imam nawawi di dalam hadis yang disusun oleh imam nawawi di dalam kitab riyadus salihin tiga orang kan yang tersepit di dalam gua Bertawasu dengan Allah Taala melalui amalan-amalan yang soleh. Ha. Allah Taala selamatkan, keluarkan mereka, bebaskan mereka daripada terperangkap di dalam gua. Dahsyat ya, eh? power zikir ni. <tuh> Bila kita banyak berzikir, maknanya segala urusan kita kita berserah kepada Allah Taala yang menentukan kedudukan dan nasib kita wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Aku serahlah urusan aku kepada Allah. Allah Taala Maha melihat terhadap hamba-hambanya. Ha, kita tawakul penuh kepada Allah. Wa qala ta'ala yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mereka itu iaitu orang yang beriman, orang-orang yang soleh itu sentiasa bertasbih kepada Allah malam dan siang la yafturun mereka tidak henti-henti berzikir ayat ini di dalam surah al-anbiya surah 21 ayat 20 Sebahagian daripada hamba-hamba yang soleh itu adalah para nabi. Para nabi ini sentiasa zikir kepada Allah siang dan malam. Dan Allah Ta'ala sebut lagi di dalam ayat yang lain. Ya da'unana ragaban wa rahaba. Ya da'unana raghaban wa rahaba. Mereka sentiasa lah bermunajat, berdoa kepada kami di dalam keadaan takut. Ha, di dalam keadaan gharaba, غ... maknanya rahaban, maknanya takut dan juga gemar kepada syurga. Takut kepada neraka dan gemar kepada syurga. Warawaina fi sahihi fi sahihi Imamul Muhaddisin Imamainil Muhaddisin Diriwayatkan dua sahih, dua imam. Dua imam ini sebahagian daripada ulama-ulama hadis. Ha, siapa dia tadi? <coughs> Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al al-Bukhari al-Ja'fi al-Ja'fi maulahun ha, Imam Bukhari dan juga wa'abil Husain Muslim ibn al Hajjaj ibn al Muslim al kushayri ...Ainai Saburi radhiyallahu Anhumah... ma bi asani dihima dengan sanak keduanya. Imam Bukhari dan Muslim mengeluarkan hadis ini dengan sanak keduanya. An Abi Hurairah radhiyallahu an daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Wa ismuhu Abdul Rahman ibn al Sahrin al Asah min nahwi 30 qaulan Abu Hurairah ni namanya sebenarnya nama apa? Nama dia Abdul Rahman bin Sohrin alal Asah. Ini pendapat yang paling rajihlah. Paling tepat. Tentang nama Abu Hurairah ni ada 30 pendapat. Kamu boleh baca dalam Subul Salam Syarah Bulughul Maram dan kitab-kitab yang lain. Ada 30 pendapat tentang nama dia yang sebenar. Pendapat yang rajihnya apa dia? Abdul Rahman bin Sohrin. Wa huwa aktharus sahabati hadisan. Sebagaimana yang kita sebut dalam pelajaran kita yang lalu, dia orang yang paling banyak daripada kalangan sahabat itu meriwayatkan hadis. 5000 lebih hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Qala أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان إِلَى في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وهذا الحديث اخر شيء في صحيح البخاري. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دوى كلمه ha, dua kalimah bukannya banyak dua kalimah aja khafifatan 'ala lisan senang saja kita nak tuturkan melalui lisan kita senang je, maknanya ringan khafif maknanya ringan dua kalimah yang ringan disebut atas lisan saqilatan fil mizan berat di sudut timbangan di negeri akhir di akhirat nanti <coughs> kan di akhirat besok segala amalan kita akan ditimbang Wal waznu yawma idzinil haqq faman saqulat mawazinuhu faulaikahumul muflihun Timbangan pada hari itu adalah benar. Berat siapa yang berat timbangan amalnya, maka dia berada di dalam kejayaan. Apa maksud berada di dalam kejayaan? Dia akan dimasukkan oleh Allah Taala dalam syurga. Jadi dua kalimah ni dengan lisan kita senang kita sebut tapi berat di sudut timbangan. Wa habibat habibata ila rahman Allah Ta'ala pula sayang dengan sebutan ini Allah Ta'ala suka ha, apa kalimah itu apa dua kalimah itu subhanallah wa bihamdihi subhanallah ila azim ringan ya subhanallah wa bihamdihi subhanallah ila azim subhanallah wa bihamdihi subhanallah ila azim wa bihamdihi, azim. Wa bihamdihi azim jadi bila kata ringan tu kita kena senang lah untuk menjadi amalan Ah, ha, untuk menjadi zikir harian kita dua kalimah tadi Imam Nawawi kata wa hadzal hadithu akhiru shay'in fi sahih al-bukhari Hadis ini adalah hadis yang terakhir dalam sahih al-bukhari Jadi Imam Bukhari letak satu tajuk akhir sekali kalau kita mengaji dalam hadis Jadi saya masa saya belajar dulu, uh, masa sampai darah hadis ni hadis ni semua guru-guru seluruh Pakistan India ni hadis ni dia tak baca masa habis tu dia tinggal satu dalam sahih buhari tu hadis ni hadis yang terakhir dia tak baca habis sampai dastar bandi besok baru dia baca hadis ni penamatnya dastar bandi tau hari balut soban tu Ha, hari habis lah. Konvo lah kita kata hari balut soban. Soban dia tu, dari sini sampai kat dinding tu. Hadis tu ulama besar Pakistan akan turun. Dia akan syarah hadis ni. Dah habis hadis ni dibaca. Lalu seorang-seorang mulana berdiri. Eh. Berpuluh-puluh orang. Eh. Seorang pegang kepala kita balut soban. Lepas tu yang kedua balut lagi. Kita ikut sampai habis. Sampai hujung tu. Syekhul Hadis akan selit sini. Oh masa tu kita menangis eh ha? nak tamat daurah hadis ni paling kurang 8 tahun. Dan satu hadis tak boleh tinggal. Kita mengaji Sunan Sitah tu termasuk luar daripada Sunan Sitah ada lagi Muwatta Imam Malik, Mu'anil Ma Asad Imam Abi Asad At-Tawi, Musnad Imam Muhammad Hasan Aisyahibari. Habis tu semua satu hadis tak boleh tinggal. Demam ke sakit kena duduk dalam kelas. Walaupun kena tidur. Tak boleh nak bangun Tidur dalam kelas Kita tak dapat satu hadis Dia tak bagi Tak dapat ijazah hadis Punya susah Oh, susah mengaji di Pakistan ni tak macam lapang macam kamu boleh banyak main malas mengapa <laughs> main kuat tengah belajar main lagi tengah belajar tidur tengah tidur lagi tidur oh, sistem diubah ni dia sangat ketat disiplin dia sangat tinggi Hadis ni hadis yang terakhir. sebab tu dia kata Imam Bukhari, Imam Muslim kata apa dia Imam Nawawi kata wa hadzal hadis akhir syai'in. Ha, hadis ini hadis yang terakhir fi sahih Bukhari. Di bawah tajuk setiap amalan manusia itu akan akan ditimbang. Bila setiap amalan manusia itu akan ditimbang, hadis ni Imam Bukhari buat mari. Bila kita nak supaya amalan kita itu berat di, di sudut timbangan. Sebahagian daripada amalan yang dapat memberatkan timbangan kita adalah ni. Hadis ni apa dia? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wa rawayna fi sahih Muslimin an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda kepada aku Abi Dzar kata oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala uhbiruka bi ahabbil kalam ila Allah. Adakah kamu suka? Aku nak beritahu kepada kamu Perkataan yang disukai oleh Allah Inna ahabbal kalami ila Allah subhanallah wa bihamdihi ha, Kalam yang Allah Ta'ala suka Perkataan yang Allah Ta'ala suka Subhanallah wa bihamdihi Wa fi riwayatin su'ila rasulullah s.a.w Ayul kalami afdhan dalam riwayat yang lain ditanya akan Rasulullah SAW Apakah kalam perkataan yang paling baik, paling afdal? Qala Mastafallahu li malaikatihi Au li'ibadihi Iaitu sesuatu Perkataan yang dipilih oleh Allah Ta'ala Bagi malaikatnya Ataupun bagi hambanya Subhanallah Subhanallah wa bihamdihi Perkataan itu juga dipilih oleh Allah Ta'ala Supaya dituturkan oleh malaikat Untuk dia bertasbih Malaikat aku kamu tutup perkataan ni. Ha, selain daripada tasbih-tasbih yang lain lah. Subhanallah wa bihamdihi. Wa rawaina fi sahihi muslimin aydan. Dirawayatkan juga oleh Imam Muslim. An sumarata bani jundub radiyallahu an qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabul kalami ila Allah ta'ala arba'un. Perkataan yang paling Allah Ta'ala suka ada empat Ha, ada empat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ha, hadith, dalam hadis riwayat yang lain ada empat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. La yadurruka bi hinna badakta. La yadurruka bi hinna badakta. Maknanya tidak memotoratkan kamu. Tidak menjadi kesalahan kepada kamu. Kamu nak mula hak mana dulu? Jadi kita nak mula Daripada apa tadi? Subhanallah dulu boleh? Ataupun Allahu Akbar Wa la ilaha illallah Walhamdulillah Subhanallah Terbalik Boleh juga Sebab Rasulullah kata Kamu nak mula mana satu Tak tak, tak salah Tidak memudaratkan Tidak menjadi kesalahan kepada kamu Wallahu alam Aku lukau lihada Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh